banyak sangat yang menipu meniaga Allah. Dia fund manager, kutip duit orang ni, kutip nak invest sini, rugi, lari senyap. Yang sewa rumah tak bayar, lari tengah malam, tinggal bil beribu. Yang janji, okay, you cari buyer. So every order selepas tu, you akan ada commission. Dua kali bagi commission, lepas tu senyap, tak bagi-bagi. Okay, I nak jual tanah ni, dua lot. Tak apalah, I nak 200K je. You jual lah berapa, you nak markup berapa, kau tak apa, I nak 200 je. Kawan tu cari buyer, boleh jual 250. Ada buyer dah ni, 250. Dia bila urusan antara buyer dengan tuan tanah. Naik turun jabat ni, naik. Bila bayar 250, bayar kepada siapa? Tuan tanah. Lepas tu sepatutnya kena transfer berapa? 50 lah. Eh, kau dapat 50, kau call je hari tu kan? Aku yang naik turun pejabat ni, takkan nak dapat 50, 20 dah eh? Dia jadi nampak kelabu mata bila nampak PT banyak. You know PT? Hak orang tu. Dia cakap dah nak 200 itu kan? You nak markup berapa pun markup lah. Itu hak dia. Dan ustaz dia tak buat kerja apa pun, dia cari buyer je. Takkan sampai 50 ribu. Tak. Dah janji? Janji bukan kitab suci ustaz. Jadi macam mana hak orang mana kita nampak dia kaya, dia kaya, dia tokek besar, tapi berapa banyak dia berhutang duit dengan staff dia sendiri, tak bayar, tak bayar gaji. Okay, you pasang ini tile, you pasang itu butter, itu simen, tak apalah, I bayar 1,500. Satu bulan kerja 1,500. Kawan tu buat kerja, dia bayar 1,000 je. Bayar 1,000. 500? Pak, mana duit saya 500 lagi, Pak? Eh, tak ada permit kan? Nanti saya report. Tak ada permit tu salah dia lah undang-undang. Tapi 500 tu hak dia. Kita nak pikul hari akhirat. Ini doa tak makbul. Doa tak makbul. Saya selalu sebut ada satu duit. Minta maaf lah dulu. Saya ada jumpa sejenis makhluk. Dia ni, dia rajin datang masjid surau. Orang masjid surau tu memang kenal dia, dia orang bisnes besar. Rajin belanja orang. Roti canai, nasi. Sekali belanja orang-orang surau masjid, biasalah RM200, RM300 sekali makan. Kalau Ramadan tu 2 hari, 3 hari dia ambil dia seorang buka puasa. Berapa nak? Berapa sehari? 1,000. Apalah saya ambil 3 hari, okey 3,000. Orang surau nak pergi makan, jom. Roti canai, saya belanja. 20 orang. Semua orang kenal dia seorang yang pemurah. Ada orang cakap Haji tu bagus. Dia memang suka belanja orang, sebab tu bisnes dia besar. Tu cakap dengan orang surau. Bila kita cakap dengan subcon dia, ustaz, Haji tu duit saya 200 ribu tak bayar lagi tu. Haji tu, ustaz kata dia tolong masjid surau. Allah ustaz, hari tu duit saya buat atas barang wiring semua 80 ribu tak bayar lagi. Tuan-tuan faham maksud saya? Kalau ada yang menyakit macam ni, kita belanja orang masjid surau tu sunat. Bayar hutang orang wajib. Kita bagi sub kat orang, dapat projek 2-3 juta, bagi orang ni 400 ribu, orang ni 500 ribu. Kawan tu dah handover dah apa, bayar 300 ribu, mana 200 ribu pergi buat senyap. Kononnya tolong masjid surau, bagilah kat surau 10 ribu. Bagi kat surau 10 ribu, sunat. Hutang orang 200 ribu tu wajib. Doa tak makbul. Lepas tu dia duduk pening. Ustaz, saya banyak dah tolong masjid surau. Anak saya tak dengar cakap juga ustaz. Bayar hutang orang tak, Ji? Eh, boleh ke saya sebut macam ni kat sini ni? Eh? Kalau tak boleh pun nak macam mana sebut dah. Tak. Para isteri mainkan peranan. Bang, bayar hutang orang, bang. Abang tak boleh bayar sekaliku. Banyak tu duit dia, bang. 300 ribu. Bayar 10K sebulan cukup, bang. At least gerak. At least dia tahu kita bersungguh nak bayar. Itulah, abang ada masalah bisnes sekarang. Tak ada job. Staff pun kena buang dah 15 orang. Hutang orang abang slowly bayar. Biar dia tahu kita nak bayar, bang. Betih. Ini tak masuk lagi ni. Bak doa orang dizalimi.
Doa orang yang dizalimi. Kerja yang kita tak bayar gaji dia. Subkon yang kita tak bayar. Kawan tu jadi fed up. Terus jadi lemah semangat. Sebab apa? Dia pun ambil kredit juga. Masa belaya. Tak boleh duduk kejar dia.